Assalamualaikum dan selamat petang kepada korang semua yang menonton video kita pada hari ini. Semoga korang sihat-sihat selalu. Dan buat korang yang baru jumpa channel ini, saya ucapkan terima kasih. Korang jangan lupa untuk bantu support, like, share, subscribe, komen dekat bawah dan juga tekan loceng. Jadi dalam video kita hari ini, saya nak kongsikan dengan korang cara untuk dapatkan top up percuma Touch and Go. So dekat sini korang boleh tengok, korang boleh tebus reload Touch and Go bermula RM1 sehingga RM30. Caranya korang hanya perlu main game saja. Kalau korang dah tutorial lengkap, tonton video ni sampai habis. Let's go. Okey guys, jadi benda pertama korang kena download dulu aplikasi ni dekat Play Store. Untuk App Store saya tak pasti ada ataupun tidak. Kalau ada nanti saya sediakan link juga dekat description. Kemudian korang download, korang open aplikasi. Lepas tu korang tekan dekat bahagian profile. Korang kena login menggunakan korang punya email. So dekat bahagian atas ni nanti ada sign in, korang tekan je dekat sign in tu nanti. Lepas tu korang pilih korang punya email. So lepas korang dah berjaya sign in, korang boleh tekan dekat bahagian invite code ni. Dekat invite friend code ni korang boleh masukkan code referral yang telah saya sediakan dekat bawah video, ataupun korang boleh check link tu ada, ataupun korang boleh check code dekat sebelah kiri. Nanti saya letakkan code referral, korang boleh masukkan kat sini untuk korang dapatkan point. Jadi cara nak guna aplikasi ni macam mana bro? Cara nak guna aplikasi ni, korang boleh tekan dekat bahagian tengah ni. Tengah pula, korang boleh tekan dekat bahagian tepi ni. Okay, so cara nak main dalam aplikasi ni, korang kena kumpulkan coin yang ada dekat atas ni. So dekat aplikasi ni baru lagi. Jadi untuk dapatkan coin tu sangat-sangat terhad. Korang boleh login setiap hari dan juga main game yang ada dekat bawah ni. Korang kena buat task yang ada dekat bawah ni ataupun korang login setiap hari. Itu saja cara untuk korang main dalam aplikasi ni untuk korang dapatkan coin. Tapi untuk lebih mudah lagi korang nak dapatkan coin, korang boleh tekan dekat bahagian invite ada dekat bawah ni. Korang boleh tekan dekat bahagian invite. Dekat sini korang boleh invite kawan untuk dapatkan point. Korang boleh baca rule dulu dekat atas ni. Kemudian korang boleh tengok dekat bawah ni dia punya syarat-syarat ataupun cara untuk korang nak invite. Pertama, korang copy korang punya code referral dan share ke kawan-kawan korang. Setiap kawan korang yang gunakan korang punya code referral, korang akan dapatkan RM5. Saya tak pasti RM5 tu dapat terus, maksud saya kita tak pasti RM5 tu masukkan kod terus dapat RM5, ataupun kawan yang kita invite tu kena buat task baru kita dapatkan RM5. So kita cuba dulu aplikasi ni guys. Korang boleh copy korang punya kod referral dan share ke kawan-kawan untuk korang dapatkan duit dan juga point. Nak tukar pula kepada top up, korang boleh tekan dekat bawah ni. Dekat sini korang boleh tengok top up yang korang boleh tukar bermula RM1 sehingga RM30. Sebelum ni saya ada tengok dekat Facebook ada orang dah berjaya withdraw dah dalam aplikasi ni. So mungkin aplikasi ni legit lah. Tapi kita akan cuba dulu, kalau aplikasi ni betul-betul membayar, kita akan upload dekat next video nanti, okay? So macam tu je cara nak main dalam aplikasi ni guys. Korang kena kumpulkan coin, korang boleh check in setiap hari, korang boleh main game, korang boleh invite kawan dan korang boleh tukarkan kepada top up Touch and Go, okay? Next video nanti kita akan tunjukkan bukti pembayaran kalau aplikasi ni betul-betul membayar. Kita jumpa lagi di next video. Kalau korang tak faham, korang boleh komen dekat bawah. Tekan link dekat description. Korang boleh join grup WhatsApp dekat WhatsApp saya. Kita jumpa lagi di next video guys. Assalamualaikum.